tuan-tuan dan -tuan, puan-puan semua. Bagaimana hari ini? Adakah hari ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan lebih positif? Lebih tenang? Lebih bahagia? Saya doakan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan supaya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan hari ini adalah hari yang baik. Yang mana hari yang lebih baik berbanding hari semalam dan insya Allah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan hari ini adalah permulaan langkah untuk kita membina masa depan yang lebih gemilang. Alamak tuan-tuan dan puan-puan, pagi ini adalah pagi yang cukup bahagia dan ucap syukur kepada Allah Ta'ala atas ruang dan peluangnya untuk ditambahkan satu hari lagi usia kita dalam menghadapi situasi semasa dan bila sebutkan situasi semasa kita tahu bahawa pada ketika ini kita berada dalam satu situasi yang penuh cabaran penuh perkara-perkara yang mana mungkin ada yang positif ada yang negatif dan situasi cabaran inilah Tuan-Tuan yang orang sebut sebagai VUCA ataupun V, U, C dan A. Apa itu VUCA dalam rombongan? VUCA ini adalah singkatan untuk V iaitu volatile. Volatile ini adalah bermakna bahawa pada ketika ini situasinya ini penuh cabaran. Dan cabaran-cabaran yang dihadapi pada ketika ini adalah cabaran-cabaran yang kita tak jangka. Sukar dijangka. Kenapa? Kerana, Kerana situasi semasa adalah situasi yang kurang stabil. Dan kadang-kadang tuan-tuan puan, kita sebagai individu, kita tak boleh jangka berapa lama lagi situasi seumpama ini akan berlaku. Saya ambil contoh tuan-tuan puan pada ketika sekarang. Bila sebut tentang PKP, tempoh hari diumumkan PKP akan berlangsung sehinggalah kepada tarikh 4 Februari. Kemudian tiba-tiba sekarang tuan-tuan puan, disebabkan kelihatan bahawa kita punya orang kata kadar uh, jangkitan COVID-19 ini tidak turun-turun juga. Yang mana kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Yang menyebabkan pada ketika ini pihak kerajaan, kerajaan baru saja mengumumkan bahawa akan dilanjutkan hingga kepada 18 Februari. Itu pun belum tentu. Sebab apa tuan puan? Sebab situasi semasa adalah situasi yang mana kita tak boleh jangka tuan puan. Ini adalah situasi dimakan sebagai situasi volatile. Yang mana situasi cabaran yang kita tak jangka. Yang kedua tuan-tuan, pada ketika ini tuan-tuan, selalunya suatu perkara berlaku atas hukum sebab dan akibat. <laughs> Sesuatu perkara berlaku disebabkan perkara yang berlaku yang lain. Ini menyebabkan pada satu ketika kita boleh jangkakan kalau kita buat perkara ini akan jadi begini. Buat A akan jadi A. Buat B akan jadi B. Namun begitu tuan-tuan, pada ketika ini, So, so apa hukum sebab akibat ini sukar nak jangka. Sebab apa? Pada ketika ini kita buat A jadi B. Kita buat B jadi C. Kita buat C jadi Z. Sebab apa? Sebab kita tak berjangka. Ini perkara-perkara yang makan sebagai U iaitu uncertainty. Dan pada ketika ini tuan-puan, -Tuan, kita ni berada dalam zaman yang mana penuh dengan maklumat Maklumat semuanya di hujung jari tuan-puan. Kita klik saja tuan-puan. Buka saja pagi-pagi bangun tidur lepas solat subuh tuan-puan, makan sarapan, bukalah kita punya iPad. Bukalah kita punya tablet. Bukalah kita punya handphone dan search Google the puan Pelbagai maklumat yang akan keluar tuan-puan. Pelbagai maklumat yang akan keluar. Dan kadang-kadang tuan-puan, maklumat ini maklumat yang terlampau banyak, overload tuan-puan. Sebab tu tuan-tuan, bila maklumat terlampau banyak menyebabkan kita sebenarnya overwhelmed dengan maklumat ni. Hingga mewujudkan keadaan-keadaan yang agak kompleks kepada kehidupan kita. Ini persoalan C iaitu complexity. Dan manakala tuan-tuan, A adalah ada kaitan dengan situasi-situasi yang kabur. Situasi-situasi yang sukar untuk kita terjemahkan. Inilah situasi yang main sebagai situasi ambiguity. Sebab tu tuan-tuan, pada zaman VUCA ini, iaitu V, U, C dan A, tuan-tuan puan, yakin dan percaya, bukan kita saja menghadapi situasi itu, semua orang hadapi situasi yang sama. Cuma bezanya antara individu individu, bagaimana seseorang individu itu dapat untuk menangani keadaan dapat untuk mendapat ilham bagi menghadapi cabaran dan dia mampu untuk apa? Mengalihkan ilham yang ada itu ke dalam bentuk pelan tindakan yang terbaik buat diri dia dan orang di persekitaran kita. Hari ini terompan kita nak bercerita tentang kepimpinan. Sebab apa terompan? Bila sebut tentang kepimpinan, pada ketika ini kita tahu bahawa orang-orang yang mungkin berada di bawah kita, Orang-orang yang mungkin bergantung harap pada kita. Individu-individu yang mana bekerja dengan kita. Individu-individu mungkin rakan sekerja, mungkin pekerja kita, mungkin orang bawahan kita dan mungkin juga orang atasan kita pada ketika ini juga menghadapi situasi sukar pada ketika ini. <coughs> Sebab tu tuan-tuan dan puan, peranan seorang pemimpin amat besar untuk memastikan kejelasan kepada apa perkara yang akan berlaku di masa akan datang. Ada orang kata, tuan, tuan sebut tadi isu buka yang mana kita tak jelas, kita tak nampak. Betul tuan Himpun, memang tak jelas memang tak nampak. Namun begitu tuan Himpun, pemimpin ni tuan Himpun adalah individu-individu yang mana mampu membawa lampu suluh tu. Dalam keadaan kegelapan, dalam keadaan kekaburan Kabut yang ada, kabut yang melanda, kalau tidak ada individu yang mampu pegang lampu suluh, maka, tuan-tuan, jalan di hadapan tetap akan jadi gelap juga. Sebab tu, tuan-tuan, dia sudah pemimpin, dia tak semestinya, tuan-tuan dan puan-puan, adalah seorang ketua. Sebab so, tuan, tuan kata, pemimpin ni perlulah ketua unit, ketua jabatan. Tidak semestinya, tuan-tuan-puan. Kadangkala, -kadang, tuan-tuan-puan, pemimpin itu mungkin wujud daripada orang bawahan. Mungkin diwujud di kalangan pekerja-pekerja. Dan kita semua ini dilahirkan ke dunia ini oleh Allah Ta'ala sebagai khalifah kepada muka bumi. Sebab tu, tuan-tuan dan puan, pada ketika ini, kita kena lihat kalau kita sebagai individu yang mana sedar akan situasi semasa. Mungkin tuan-tuan puan berada bersama saya pagi ini. Ya, terima kasih Cikgu Jiglu pun ada bersama saya hari ini. Uh, Tuan Azhar pun ada. Terima kasih tuan kerana sudi untuk online bersama dengan saya pagi ini. Tuan-tuan bila sebut tentang situasi semasa ini, tuan-tuan puan, kita sebagai individu yang mungkin, ialah kita pun ada kebimbangan, kita juga ada uh, keraguan terhadap situasi ini. Namun begitu, bagaimana kita nak membantu? Tidak ha, persoalan nak membantu. Kita nak menolong, kita nak memastikan terompak keadaan yang huru-hara ini tidak jadi lebih teruk. Sebab tu tuan puan sebagai seorang individu yang mana merasakan dia sedar bahawa situasi semasa ini perlukan kepimpinan, perlukan orang yang pegang lampu suluh, maka individu itu kena ambil tindakan. Sebab tu tuan puan pada hari ini tuan puan kita nak bincangkan, kita nak kongsikan empat perkara, empat strategi, empat langkah yang perlu dilakukan oleh individu-individu pemimpin dalam menghadapi situasi buka ini. Situasi yang tak menentu ini. Situasi yang penuh cabaran ini. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, pada ketika ini, orang kat luar sana, mungkin dia itu sahabat kita, mungkin dia itu kawan kita, mungkin dia itu keluarga kita, mungkin orang bawahan kita berada dalam situasi yang mana kelihatannya macam dunia ini tanpa harapan. Dan tuan-tuan dan puan-puan, bila dunia tanpa harapan, bagaimana individu itu ada motivasi untuk ke depan? Bila motivasi tuan-tuan dan puan, mungkin ada orang tanya, apa sebenarnya yang memotivasikan manusia? Tuan-tuan dan puan-puan, dalam kehidupan ini, motivasi ini adalah pelbagai. Kalau orang sebut tentang definisi adalah pelbagai. Ada orang kata motivasi ini adalah motif plus action. Nama begitu tuan-tuan puan, saya lebih suka mengatakan bahawa motivasi ini berasal usul daripada dua sumber utama. Dua sumber utama. Pertama, ada sumbernya adalah sumber kebahagiaan. Ini yang datangnya harapan tuan-tuan puan. Yang mana sumber kebahagiaan. Orang termotivasi dalam kehidupannya adalah untuk mencapai kebahagiaan yang dia idam-idamkan. Saya ambil contoh. Kenapa individu, soal individu itu jadi kaya? Sebab dalam otak dia tuan-tuan motivasinya adalah duit. Yang mana tuan-tuan bila dapat duit, dia boleh buat banyak benda dengan duit. Tapi tuan ada kata, adakah macam duit ini salah? Tak tuan-tuan Kenapa orang sukakan duit? Kerana duit ini tuan-tuan membuka kepada pelbagai pilihan. Dan sebenarnya tuan-tuan motivasi utama seorang individu yang nak kat duit adalah mempunyai banyak pilihan. Dia beza tu tuan-tuan. Sami contoh, kalau kita ada duit 10 sen, 10 sen ni kita boleh beli, beli apa? Mungkin kita hanya mampu beli duit apa kuih separuh. Sebab sekarang tuan-tuan nak cari kuih 10 sen susah. Kuih paling murah pun tuan-tuan sekarang 20 sen. Maksudnya kuih separuh tuan-tuan. Tapi kalau dalam poket kita ada RM10, yakin percaya tuan-tuan, kita ada banyak pilihan kita boleh beli nasi lemak, kita boleh beli mi goreng, kita boleh beli kotiau goreng, kita boleh beli karipap. Sebab apa? Sebab kita ada banyak duit berbanding dengan 10 sen tadi. Sebab tu tuan-tuan motivasi individu yang kepada kekayaan adalah motivasi untuk apa? Untuk mempunyai banyak pilihan dalam hidupnya. Lebih banyak duit, lebih banyak pilihan. Lebih banyak duit, lebih banyak pilihan. Ada orang kata, adakah uh, pen, penyik, pen itu akan tenang tak? Itulah persoalan lain. Sebab kita cerita tentang motivasi pada ketika ini. Sebab tu tuan-tuan dan puan, apa motivasi yang ada pada ketika ini kalau kelihatan tuan-tuan dan puan, banyak perkara yang tak dibuat. Yang menyebabkan kadang-kadang orang tak nampak apa yang memotivasikan diri untuk teruskan hidupnya. Tambah pula individu-individu yang mana hilang pekerjaan, bisnes jatuh. Ha, ini perkara-perkara besar -perkara begini, tuan-tuan puan, yang mana kita sebagai seorang pembeli kena lihat perspektif. Yang kedua, tuan-tuan puan, motivasi berasal usul daripada penderitaan. Derita yang dihadapi. Yang mana untuk memastikan diri tidak terperangkap dalam derita tersebut. Saya ambil contoh, ada juga orang dalam dunia ini, tuan-tuan puan. Dia ni jadi kaya sebab motivasinya penderitaan. Saya pernah membaca satu cerita yang yang ada seorang jutawan ini, apa berlaku, dia mencapai satu tahap dalam dia punya bisnes pada tahap yang mana jutawan. Bila sampai jutawan, pum jatuh balik. Yang menarik tuan tuan bila jatuh dia naik balik. Dia naik balik pula, pum jatuh balik. Pun naik balik. Tuan puan dan tiga empat kali berlaku benda yang sama. Rupa-rupanya individu ini motivasinya bukan kekayaan itu motivasinya adalah penderitaan yang berlaku sebab tu tuan-tuan. Inilah dua faktor yang mana menyebabkan manusia boleh termotivasi. Sebab tu tuan-tuan. Sebagai seorang individu yang mana sedar akan kekalutan dunia sekarang ni tuan-tuan, kita kena lihat perspektif bagaimana kita dapat bantu individu-individu di luar sana yang menghadapi situasi seumpama ini. Untuk kita bantu mereka, untuk kita lead mereka, kita pimpin mereka Selain itu juga kita kena pimpin diri kita juga tuan-tuan puan Sebab yakin percaya kita juga hadapi masalah itu Sebab tu tuan-tuan puan, bila perkara ini tuan-tuan puan Ada empat langkah penting Sebagai individu yang mana ingin mengubah situasi semasa Terutamanya kalau dia seorang usahawan, dia ada orang bawahnya kalau dia sebagai seorang pemimpin dalam agensi kerajaan ataupun swasta, dia ada orang-orang bawah yang mana uh, menghadapi situasi yang seumpama ini juga. Kalau sebagai seorang usahawan, dia ada seorang majikan. Dia ada pekerja kat bawah. Sebagai seorang ibu, dia ada anak-anaknya kat, kat rumah. Sebagai seorang bapa, dia ada isteri dan anak-anak yang dia perlu jaga. Ini semua pemimpin. Sebab tu, tuan-tuan puan, pada ketika ini, empat langkah ini sesuai kepada seluruh pelosok manusia yang mana menggelar diri mereka sebagai seorang pemimpin. Ataupun merasa ke diri mereka sebagai seorang pemimpin. Yang pertama, tuan-tuan puan, dalam menghadapi dunia fuka ni, seorang pemimpin perlu menghasilkan satu visi yang menginspirasikan. Ah, ini penting tuan puan. Ada orang tanya kenapa penting perlu ada satu apa visi yang menginspirasikan? Sebab apa tuan puan? Macam saya kata, seorang so individu pemimpin adalah orang yang mana membawa lampu suluh. Lampu suluh ni mungkin lampu suluh yang terang ataupun lampu suluh yang malam. Kalau kita berjalan menggunakan lampu suluh yang malap, berjalan tetap boleh berjalan terompah sebab apa? Tetaplah nampak jalan. Namun begitu terompan, kita masih ragu. Sebab malap Tuan terompan. Tak tahu tiba-tiba jalan ke depan, mungkinnya kalau lampu suluh yang malap ni hanya boleh nampak apa sekadar satu meter, dua meter, tiga meter. Namun begitu terompan, kalau kita memegang satu lampu suluh yang terang, yang terang, yang mana boleh nampak sampai tahap 10 meter, 1 kilometer, Maka tuan dan puan, perjalanan dalam organisasi, perjalanan dalam hidup kita akan jadi lebih mudah. Ini perkara yang tuan dan puan, yang kita sebagai seorang pemimpin kena lihat perspektif. Bagaimana kita nak mewujudkan satu visi yang menyebabkan individu-individu yang bersama dengan kita ada keyakinan untuk melangkah ke hadapan. Dan visi tersebut bukan sekadar visi yang jelas, tapi visi itu visi yang mana mengujakan. Ada orang kata, eh tuan macam mana nak buat visi yang mengujakan tuan Kerana kita pun tak pasti apa yang berlaku di masa akan datang. Betul. Namun begitu tuan puan, yakin percaya tuan puan, bila kita ada satu visi yang jelas, kita akan nampak cara dan jalannya. Betul, persoalan depan tak pasti. Namun begitu, bila kita dapat benda itu dengan lebih jelas, kita nampak strategi lebih bagus, maka kebarangkalian untuk buat silap itu akan berkurangan. Sebab itulah tuan-tuan dan -tuan, puan, pada ketika ini, bila kita mempunyai satu visi yang menginspirasi, kan, visi yang mana jelas, visi yang mana seksi lah tuan-tuan puan, akan menyebabkan orang bawah kita, tak kiralah kita punya pekerja, kita punya rakan sekerja, kita punya orang bawah, akan rasa dirinya lebih yakin untuk melangkah ke hadapan dalam menghadapi suasana yang berlaku pada ketika ini. Ini perkara yang penting sebagai seorang pemimpin. Yang pertama tuan-tuan adalah visi yang menginspirasikan. Yang kedua tuan-tuan, dalam kita nak mewujudkan visi yang menginspirasikan itu, kita kena ada pula lepas tu tuan-tuan step nombor 2. Langkah nombor 2 adalah pada ketika sekarang dah nampak apa yang kita nak buat. Kita dah ada visi yang kita nak buat, maka pada ketika sekarang tuan-tuan, kita kena ada satu plan strategik yang baik. Plan strategik yang baik. Nama kita, Tuan-Puan, biasanya tentang plan strategik pada waktu buka ni kan, ada orang kata kat saya, Tuan, berapa lama kita nak buat plan strategik ni? Tuan-Puan, terus terang, terang cakap Tuan-Puan, pada ketika ini, paling bagus plan strateginya jangan lebih daripada dua minggu. Oh, ada orang kata, Tuan, saya belajar plan strategik kena ada tiga bulan, enam bulan. Ya, saya setuju. Apa yang, guru tuan-tuan cakap itu memang bagus namun secara realitinya, realistiknya perkara itu sebenarnya agak sukar untuk diterjemahkan saya ambil contoh tuan-tuan satu ketika tuan-tuan pada tahun 2019 pada penghujung 2019 ini sebelum wujudnya wabak pandemik COVID-19 saya buat satu perancang strategik memanggil semua trainer yang bekerja dengan Fine Academy yang mana menjadikan Fine Academy sebagai rumah latihan mereka saya panggil staff saya untuk buat perancangan strategik sepanjang satu tahun 2020 yang mana pada ketika itu, Tuan Puan, antara perkara yang kami gagaskan adalah kami nak mewujudkan banyak perkara. Antaranya mewujudkan training-training online. Masa itu tak ada lagi training online sekarang, Tuan Puan. Training online, mewujudkan uh, modul-modul yang lebih sesuai dengan masa dan lebih menarik, Tuan Puan, pada ketika itu, Define Academy ada satu projek baru untuk menjalankan projek consultation perundingan pendidikan bagi individu-individu individu yang mana berminat untuk mengirimkan ataupun untuk memasukkan anak mereka ke dalam universiti-universiti terbaik di peringkat antarabangsa. Perancangan ini memang cantik tuan puan, memang cantik. Dan pada ketika itu kami dah letakkan target dalam tahun 2020 ni apa nak capai? Pada ketika tuan puan memang cukup menarik tuan puan, memang teruja hingga pada ketika tuan puan antara langkah pertama yang kami buat, saya bersama dengan tim saya, pergilah ke Indonesia situ. sebab kami nampak yang paling dekat untuk kita mulakan uh, projek ini adalah dengan negara jiran. Maka yang kami nampak paling dekat adalah Indonesia. Maka kami pergi ke sana. Selama satu minggu, buat lawatan kerja, bertemu dengan Vice Chancellor University, bertemu dengan Chan, apa, Timbalan Night Chancellor University, hingga pada ketika itu, sudah ada beberapa projek persefahaman MOU yang ditandatangan. Dan tiba-tiba balik sahaja daripada Indonesia, langsung berlaku pandemik COVID-19 hingga pada ketika itu bulan Mac 2020 diumumkan PKP hingga menyebabkan perjalanan luar negara terpaksa ditunda hingga ramai projek yang kami jangka akan berlaku pada tahun 2020 terpaksa dihentikan sementara. Sehingga sekarang tak berjalan-jalan projek ni. Nak cerita bahawa tuan-tuan puan, perancangannya memang bagus setahun. Namun begitu tuan-tuan puan, realiti sekarang. Perancangan, kalau kita buat perancangan setahun tuan-tuan puan, yakin percaya susah untuk kita realisasikan, tambah pula kita pun tak tahu apa yang akan berlaku lagi dua minggu. <laughs> Sebab tu tuan-tuan puan, kalau tanya saya, yang realistik tuan-tuan puan dua minggu. Tapi kalau tuan puan nak pergi lebih jauh, jauh tuan puan, saya lebih sarankan tuan puan, kita kena melihat perspektif plan strategi ini mungkin kita define jangka masa pendek je dulu. Apa yang akan berlaku dua minggu? Apa yang akan berlaku satu bulan? Atau paling lama pun tiga bulan daripada akan dengan jangkaan bahawa kebarangkalian situasi semasa akan berterusan. Sebab tu tuan puan, bila kita ada perancangan strategi ataupun strategic planning ni tuan puan, dia akan menyebabkan kita mampu untuk menyusun atur semula gerak kerja. Menyusun semula kita punya uh, pekerja kat bawah, orang bawah kita untuk apa? Untuk mereka tahu apa yang mereka perlu buat. Pada situasi semasa. Sebagai contoh, katalah kita ada. Kata bahawa pada ketika ini kita nak kena buat uh, perancangan untuk pemasaran. Maka-maka jelas. Pemasaran tu berapa berapa kosnya, berapa bajetnya, berapa pelaburannya, berapa lama nak buat, apa sasaran. Sebab apa tuan-tuan, bila dah ada perancangan strategik, barulah orang-orang bawah kita jelas. Oh ini patut aku buat pada ketika ini. Sebab apa zaman VUCA ni memang tak pasti. Tapi bila ada perancangan sebut umpama itu, baru mereka tahu ini yang kena buat A, B, C dan D. Ini perkara nombor dua. So, pertama tuan tuan kena ada visi yang menginspirasikan. Kedua, kena ada plan strategik yang jelas. Dan kalau boleh, jangan panjang sangat tuan-tuan-tuan. Dua minggu ke satu bulan saja plan, plan itu. Nombor tiga, ni juga yang penting tuan tuan Nombor tiga. Dalam kita mewujudkan plan strategik tersebut, kita juga kena ada saluran komunikasi yang efektif. Tambah pula tuan dan puan, pada ketika ini tuan dan puan, kebanyakan individu mungkin bekerja kat rumah. Mungkin ada staff dia bekerja kat rumah. Yang mana kat rumah tuan dan puan? Tu tukar cakaplah tuan puan. Cakap, cabaran besar kat rumah ni. Ramai orang mengatakan bahawa oh dia nak kalau boleh pada ketika ini kalau aku start aku nak bagi uh, kerja satu jam siap. Kena satu jam siap. Tak boleh lebih dari tu. Tuan-tuan dan puan yakin percaya tuan-tuan puan duduk dekat rumah lagi sukar berbanding berada dekat pejabat. Sebab apa kat rumah ni banyak gangguan tuan-tuan. Tambah pula pada ketika ini bagi individu-individu yang ada anak. Anak kecil lah, anak besar lah, anak dewasa lah, macam saya, anak lima rombongan. Yang paling kecil baru usia dua tahun. Bayangkan rombongan macam mana? Nak susu lah, nak tidur lah, tu tak masuk lagi yang mana baru usia dua, tak masuk lagi yang mana. Ah, dah masuk form 3 sebab tu tuan-tuan semuanya ada keperluan masing-masing tuan-tuan kat rumah ni sebab tu sebagai seorang individu yang berada kat rumah ada cabaran tu sebab tu tuan-tuan bagi kita sebagai individu yang mana pemimpin nak berkomunikasi kita kena berkomunikasi dengan situasi yang realistik kita kena tengok perspektif eh pada kata sekarang kita kena faham susah kat rumah ni bukan mudah tuan-tuan sebab tu tuan-tuan kita kena ada saluran komunikasi dan komunikasi ini dengan milestone yang jelas Hmm. Sebab tu terompang, banyak cara. Kita ada WhatsApp, kita ada Telegram, kita ada Zoom, kita ada Google Meeting. Semua ini ada saluran yang boleh kita komunikasikan. Dan kalau tanya saya apa yang perlu dibuat untuk memastikan benda ini berjalan dengan lancar, plan strategik ini berjalan dengan lancar, kena ada sesi-sesi pertemuan-pertemuan ringkas setiap hari. Contoh, mungkin kita mulakan pagi, masuk kerja jam 8.30 pagi, ah, semua kena on Zoom dahulu. Sebagai contoh. Dengan apa? Untuk sebab briefing pagi. Kemudian, pukul lima setengah petang, kena ada laporan bertulis. Laporan bertulis dalam WhatsApp group. Ataupun laporan bertulis dalam bentuk email. Supaya apa? Supaya kita boleh buat tracking. Ha. So, benda ni tuan puan. Ini perkara-perkara yang mana memudahkan perhubungan. Kena ada komunikasi yang efektif antara kita dengan orang bawah kita. Ini nombor tiga. Dan nombor empat. Ha? Ini yang antara benda yang faktor yang paling penting juga. Untuk apa? Untuk memastikan kita punya uh, orang yang kita, di pengikut kita, orang bawah kita, pekerja kita, mereka juga, tuan-tuan, kena ada sokongan berterusan. Kena ada reinforcement. Maksudnya dengan apa, tuan-tuan? Kalau ada perkara-perkara yang berbangkit, kita boleh tanya awal-awal. Sebelum benda itu berlaku, tuan-tuan, tanya. Okey, apa masalah dia orang, korang? Dan lebih penting juga, tuan-tuan, kita kena mula memikirkan manusia sebagai manusia. Bukan kita layan manusia sebagai barang. Kenapa saya kata begitu? Bila menyebut tentang manusia, manusia ini ada perasaan. Manusia ini ada fikiran. Manusia ini ada pilihan yang mereka ada. Kadang-kala -kadang, seorang pemimpin ni, dia nampak target, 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 target saja. Tapi dia tak nampak. Di sebalik target tersebut, ada perasaan yang mana berlaku dalam diri orang bawah kita diri pekerja kita, diri pengikut kita yang mana kita kena tengok perspektif juga. Ada <laughs> orang kata, Tuan, takkanlah kita nak tengok perasaan semua benda. Tuan, betul. Kita tak perlulah sampai tahap kita nak kena mendalami kau cinta ke tidak, nak kahwin bila, kau orang malam tadi macam mana dengan suami, okey ke tidak. Jangan sampai tahap tu, Tuan tuan Sekadar kita nak tahu tentang apa yang mereka rasa terhadap kerja mereka. Supaya apa? Supaya mereka merasakan bahawa diri mereka tak kesorangan. Dan lebih baik, bagus, Tuan tuan-tuan kita kena ada sambutan-sambutan kecil atas kejayaan-kejayaan kecil. Sebab apa? Kejayaan-kejayaan kecil ini, tuan-tuan puan, kalau kita beri apresiasi, kita memberikan penghargaan, mungkin inilah satu nukleus penting kepada kejayaan-kejayaan yang lebih besar. Sebab tu tuan-tuan puan, bila sebut tentang kepimpinan, ada orang kata susahnya tuan nak jadi pemimpin. Betul. Memang pemimpin ini bukan senang tuan tuan Sebab itulah kau siapa kat luar sana yang merasakan pemimpin ini susah dan tak nak buat, senang saja letak jawatan daripada jadi pemimpin tu. Sebab apa? Ramai lagi orang kat luar sana nak jadi pemimpin tu. Kau tuan puan sebagai ketua jabatan, merasakan apa saya cerita empat perkara tadi tu. Susah. Letak jawatan. Sebab apa? Ramai lagi orang yang nak ambil alih tempat tuan-tuan puan-puan sekarang ni. Sebab mereka sanggup untuk ambil alih bebanan itu. Kerana pemimpin memang susah. Sebab itulah tuan dan puan, tak semua orang yang mampu jadi pemimpin. Sebab tu tuan pada ketika ini, sebagai seorang pemimpin, kita kena berlapang dada, kita kena jadi orang yang paling stabil paling stabil perasaannya, paling stabil pemikirannya, paling stabil emosinya, paling stabil apa, kepercayaannya. Sebab apa? Kalau kita tak stabil, bagaimana orang bawah kita nak jadi stabil? Kalau kita tak stabil, macam mana bisnes kita nak jadi stabil? Tuan-tuan dan puan, ini pengalaman saya berada dalam dunia bisnes, tuan-tuan dan puan. Saya menghadapi situasi kejatuhan ini dah dua-tiga kali antara perkara yang saya belajar dari kejatuhan Tuhan saya dalam bisnes saya pada tahun 2017. Yang mana bisnes saya jatuh dan saya pun emosi tak stabil. Yang mana akhirnya tuan bukan sekadar bisnes saya jatuh, staff saya tarik diri, hingga ada sehingga sekarang staff-staff pada ketika itu, dia marah dengan saya sampai ke hari ini tuan dia tak melangkah masuk ke dalam pejabat saya di Fine Academy ni. Nak cerita bahawa tuan bila pemimpin tak stabil, Bisnes tak stabil, staff tak stabil, habis porak peranda. Sebab tu, Tuan Rahman, bila menghadapi situasi sekarang, PKP ini, belajar daripada apa yang berlaku pada masa silam. Alhamdulillah, Tuan Rahman, walaupun saya punya emosi bukanlah stabil sangat, Tuan Rahman, tapi kita belajar dari kesilapan itu, Tuan Rahman, menyebabkan pada ketika ini, Alhamdulillah, jamaran yang dihadapi pada ketika ini, Tuan Rahman, dapat diuruskan dengan jalan yang lebih baik atas ketenangan atas kecerahan kejelasan apa yang perlu dibuat dalam situasi pada ketika ini Tuan-tuan. Tuan-tuan, ini sedikit tip saya saya ulang semula Tuan-tuan tip saya yang empat perkara Tuan-tuan sebagai seorang pemimpin untuk hadapi situasi VUCA ini. Yang pertama, pemimpin perlu ada visi yang menginspirasikan. Itu yang pertama. Yang kedua tuan tuan dah ada visi bagaimana nak terjemahkan visi ke dalam bentuk plan strategi. Dan plan strategi tuan tuan strategik ini tuan tuan tak perlu lama-lama. Dua minggu cukup, sebulan cukup. lama pun tiga bulan tuan-tuan-tuan. Yang ketiga, dah ada plan bagaimana tuan tuan nak komunikasikan plan strategi ini. Dan yang keempat tuan-tuan-tuan, kita perlu ada sistem sokongan untuk apa? Untuk memberikan boost kepada orang-orang bawah kita supaya mereka teruskan perjuangan kehadapan bersama dengan kita. Bukan mereka saja bersama dengan kita. Kita kena bersama mereka, mereka bersama dengan kita. Dan kalau ada ada apa-apa kejayaan kecil, sambut kejayaan kecil itu Tuan Puan. Atau kata perlu kesambut dengan duit, duit tak ada. Bukan macam itu Tuan Puan. Sambut dengan apa? Dengan ucapan tahniah, ucapan terima kasih, ucapan pujian. Ini perkara-perkara ini pun kecil-kecil ini Tuan Puan, kesannya besar kepada orang bawah kita Tuan Puan. You ya, sedikit tuan-tuan perkongsian pada hari ini tuan-tuan. InsyaAllah tuan-tuan esok adalah hari Jumaat. Ah, ha, pengurus sekali hari esok. Ada lagi beberapa perkara yang kita akan kongsikan tuan-tuan. Tip-tip untuk booster pagi. Saya doakan tuan-tuan diberikan ketenangan, kebahagiaan pada hari ini. Saya doakan tuan-tuan dilimpahkan rezeki orang Ta'ala. Berterusan dengan melimpah ruah. Saya doakan tuan-tuan agar bahagia bersama keluarga dan kita sama-sama doakan tuan-tuan agar Tuhan mengangkat pandemik COVID-19 pada ketika ini supaya kita dapat meneruskan hidup kita dengan lebih tenang di masa akan datang. Ya, saya bersama tuan-tuan, saya Fauzul Naim Ishak, Inspirator Booster Pagi tuan-tuan. Kita jumpa esok hari untuk sesi yang lain. Terima kasih kerana menonton. Wa bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.